So, apa yang kita maksudkan dekat sini, elemen ni apa? Dia macam ni tau. Macam kita kata Q dalam unsur dalam set Q tu, it contain negative 3. Ah, ada apa lagi? Ah, tapi kita tak kata semualah. Dia bukan set. Dia maksudnya one of element of set tu ialah negative 3. Betul tak? Ah, macam tu. Okay. Faham? Tapi kalau dia terbalik, doktor, dia macam Q elemen negatif 3, tu salah. Kita Q elemen of negative 3. Kita tak boleh katalah macam tu sebab Q ni ialah something yang besar, betul. Dia macam satu set rational number adalah negatif 3. Maksudnya kita kata benda Q ni ialah negatif 3 je. Dan salah lah macam tu. Okay. Ha, okay. Ada soalan lagi tak? Pasal exercise ni. Exercise ni sebenarnya tak ada markah. Tapi kita buat exercise ni sebab kita nak tahu faham ke tidak mengenai recorded lecture yang saya buat tu. Dan kalau salah, nanti kan saya ada letak komen dekat bawah ni, kita boleh nampak kenapa kita salah. It's okay. Kita tahu dah kesalahan kita, jangan ulang kelas kesalahan yang samalah macam tu. Okay, so that's all about yang ni. Kita boleh tengok pun markah dia kat situ. Attempt ada 65. Maksudnya 65 ni ada yang fulia daripada S2 juga dalam. Okay, so kat situ dapat tengok markahnya. Kalau ada yang dapat full mark pun dalam 17 orang, lepas tu dalam 10 orang 4 sehingga 4.25. Okay, it's okay. Tapi yang ni lah yang kalau 0 sampai 0.25 ada 3 orang, kalau kita tak faham, sila maksudnya tengok balik kuliah tu, tengok balik kat mana tak faham. Kalau betul-betul tak faham boleh tanya saya. Dan kalau betul-betul tak faham macam ni, gunanya tutorial ni. Maksudnya kita berbincang macam mana, apa benda yang kamu tak faham. Okay. Kita ambil peluang masa tutorial. Kalau dekat sebelum ni pun kamu macam tu kan, ada tutorial, ada kuliah kan masih kat PBPI hari tu. Betul tak? Ada. Maksudnya dia masa kuliah tu kan macam kita ramai kan. Maksudnya masa tutorial ni kita sikit, dan kalau kita ada perbincangan ke discussion ke on, kita akan bincang at tutorial session macam tu. Okay, so kalau latihan pun saya nak tahu kamu faham ke tidak, saya selalunya buat tutorial session lah. Is it okay if I continue recorded my lecture? Sebab kita tak ada face to face lecture, maksudnya kita tak ada online lecture, saya record, okey ke? Ada bantahan ke? Okey je. Okey, yang lain? Sebab sebab saya okay, rasa okay. Kalau macam sebab benda tu memang akan saya sampaikan juga, dan kalau kamu ada masalah, kita kumpul soalan tu bawa masa tutorial session. Jadi semua orang boleh tanya dan faham apa yang kamu tak faham, mungkin yang lain boleh bantu ke macam tu. Okey eh? Dan saya insyaAllah saya akan cuba buat exercise lah macam tu. Kalau nak nampak, nak tahu kamu faham ke tak lecture tu, saya akan buat simple-simple exercise lah di samping lecture yang saya bagi tu. Okay, then you okay eh? Okay, so now we begin our tutorial session for today. I will share my okay, content for this tutorial. Ni yang page last hari tu. Saya tak, untuk tutorial punya konsep, saya tak minta kamu hantar pun. Tapi kena buatlah macam tu. Sebab orang yang smart, sebenarnya orang yang belajar minggu tu, lepas dia buat tutorial, the previous topic on that particular tutorial, dia dah faham, dia dah digest. Dia dah, kalau misalnya contohnya ada lecturer yang memang suka buat quiz mengejut, dia dah boleh dapat dah. Contohnya lecturer tu buat next week, dia buat quiz mengejut, sebenarnya dia dah dapat pun benda, maksudnya seminggu tu dia dah
dia dah faham, dia tak kumpul sampai dia habis dia habis, maksudnya habis one break session tu baru dia nak fahamkan, dia tak buat macam tu. Maksudnya kamu macam tu lah ya, jangan kumpul-kumpul. Kalau boleh sila fahamkan. Lepas tu kalau ada soalan boleh tanya. One week settle, one week faham. So next week will be another chapter. Okay. So we begin with this tutorial. So this is for natural number, whole number, integer, rational number. This is what the kind of number system. Okay. So for this, sebenarnya dalam kuliah saya, kalau tanya yang senior dalam ni, saya suka bagi marker pen. Bila saya bagi marker pen, semua orang dapat marker pen, nanti semua orang kena tulis kat depan macam tu. Tapi bila kita online macam ni, saya rasa saya nak, macam tadi yang first session tu saya panggil je nama, saya jawab. So that will represent you, maksudnya kamu absent or if you are here, hilang ke pergi mana ke, tapi online ke, ha, sebab muka tak nampak kan. Betul, boleh. Okay, so now for question number one. Question number one, here. Natural number. What is natural number? Syarik, bagi saya jawapan question number one. Natural number. Yes, dok. Natural number eh? Ha. Natural number ialah tak, kat sini tak tak ada kot natural number. Natural number tak ada. Okay. Yang lain ada tak? Kalau rasa ada, bagi. Ada. Punca kuasa 100. Punca kuasa 100, Silvi. Okay, punca kuasa 100. Kenapa punca kuasa 100? Sebab punca kuasa 100 kalau dah lepas dah catakan kalkulator, dia 10. 10 kan natural number. Okay. Maksudnya kan, nampak tak kat situ, kalau macam dalam kalau sekolah ni, dia kata ni soalan kebat lah. Tak adalah kebat sangat pun selalunya saya tengok kan. Ha, maksudnya every number yang kita boleh selesaikan kat situ, please solve it first. Okay, for B. Adam. B kosong. Kosong lagi. Apa? Apa yang sengkang 100 tu? Fungsi kuasa 100, square root. Ya, apa yang tak tahu eh. Fungsi kuasa 100. Okey. Okey. C, Aiman. Aiman Azhar. Apa? Siapa? Integer? Tak dengar Aiman. Aiman cakap tak? Negatif 9. Lagi? Tak dengar suara Aiman. Lagi apa Aiman? Okey, negatif 9 je. Yang lain ada lagi tak jawapan untuk C? Kosong punca kuasa 100. Okey, kosong punca kuasa 100. Okey. Okey, untuk D, rational number. Siapa lagi kat dalam ni? Jawablah. Negatif 9. Negatif 9. Negatif 45. Negatif 45 ya. Kosong. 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 0.25. 0.25. Kenapa 0.25 ni rational number? Sebab dia perpuluhan. Dia boleh dalam bentuk, bukan dia perpuluhan satu. Dia boleh dibentuk dalam bentuk pecahan rational number kan? Ha, dia boleh bentuk dalam bentuk berapa ni? Jadi berapa 0.25? 25 per 100.
1/4 kan? 1 bawah ni 100 bagi 25 kan 4? Baik. Okay, so dia ialah 1, 2, 3, 4. Okay, so D, ada lagi tak yang rational number dalam ni? Punca kuasa 100. Okay, punca kuasa 100. Punca kuasa 100 lagi? 9.2. Ah, 9.2 juga. Macam mana dapat 9.2? Sebab kat situ 9.2 kan dulu-dulu kita belajar bila kita gerakkan ke belakang sekali dia akan jadi per 10, betul? Betul. Ini ialah bawah ni 10 bagi 2, 5 atas 92 bagi 2. Berapa? Tiga puluh lima. 92. 92. 46, 46. 46 kan? Okey, 46 per 5. Nampak tak dia boleh bentuk dalam rational number here. 46 per 5. Okey, so it is rational number. Okey, boleh? Ada lagi tak? 1, 2, 3, 4. Ada lagi tak? Tak ada. Okey, kalau E, Akmal. Muhammad Akmal. Punca kuasa 3 dengan punca kuasa 100. Punca kuasa 3. Okey. Kalau punca kuasa 100 tu tak bolehlah kita kata dia irrational sebab dia dah ada dalam sini. D. Boleh tak Akmal? Okey. Dia ada dalam okey. So sekarang dia ialah punca kuasa 3. Okey. Faham tak ni real number system? Boleh tak? Faham. Okeylah doktor. Faham, boleh, boleh. Okey, maksudnya sekarang nampak tak tadi apa-apa nombor saya cuba rumuskan ya. Apa-apa nombor kalau n, n ialah nombor apa? N ialah natural. Dua, tiga sampai infinity, betul tak? Yang nombor bulat-bulat sampai infinity kan? Kan? Betul tak? Okay. Betul. Dan N ni, lepas tu kalau kita subset kan N tu, W ialah, N ialah subset kepada W di mana W ialah ada kosong union N. Betul? N ni semua mesti ada dalam W, termasuklah kosong. Faham? Itu sebab kalau kita punya jawapan dia tadi A, A mesti ada dalam B. B mesti ada dalam C. C mesti ada dalam D. Ha, macam tu. Faham tak? Maksudnya kalau macam lepas W apa? Z kan? Alah, hilang. Subhanallah. Okay, so sekarang kat sini N. N ialah subset kepada W. Di mana W ialah nombor kosong termasuk N, betul tak? Okey, lepas tu Z subset kepada W untuk subset kepada N. Di mana Z ni kalau W tadi sampai kosong sampai infinity je. Tapi bila ada Z dia dah termasuk negative number. Negative termasuk kosong, termasuk positive number. Lepas tu dalam sini ada Q. Q ialah nombor rational, kan? Okey, jadi kat situ termasuk Q dan semua ini contain in real number system. Faham eh? Maksudnya kat sini kosong ada N. Lepas tu bila Z, Z is contain negative number. Maksudnya dia ada Z negative union kepada W. Lepas tu kalau Q, Q ialah unsur yang ada pecahan lah yang tak termasuk Z. Contohnya 4 per 3, 2 per 3 dan dia termasuk kepada Z. Faham tak apa yang saya cakap ni? That's the recap balik apa yang lecture lepas. Okay, contoh kalau kita tengok untuk B ni. Untuk B, untuk A,
Natural number. Give me a natural number. Adam? Adam apa ya? Kat situ ha? Punca kuasa 49. Betul, punca kuasa 49. Okey, kalau B, siapa nak jawab B? Kosong dengan punca kuasa 249. Kosong dengan punca kuasa 249. Okey. Lepas tu kalau C, CP tadi kan. C apa? Negatif 7. Okey, negatif 7. Kosong. Punca kuasa 249. Okey. Lepas tu D, rational number. Mesti ada C ni juga, betul tak? Tulis balik, negatif 7. Betul. Kosong. Punca kuasa 49. Lepas tu mesti tambah satu. Ada penambahan ke tak ada? Kalau tak ada pun tak apa, ada pun tak apa. Okey, apa lagi? Ada. Apa lagi? Negatif 0.6. Okey, negatif 0.6 ada bar dekat atas ni. Bar. Ini maksudnya apa? Dia 0.66666. Dia ialah repeated. Alah, selalu hilang tau. Aduh. Dia ialah 0.666666. So, it is rational number. Okey, tadi apa key tadi? B ialah negatif 7, kosong, punca kuasa 49, lagi negatif 0.6666. Okey, ada soalan tak untuk 0.6666 ni? Macam mana kita kata dia ialah, ni negatif eh? Okey, dia ialah rational number. Macam mana kita dapat? Dia ialah berapa per berapa sebenarnya 0.6666 ni? Siapa tahu? Ada yang tahu tak? 2/3. Macam mana Danny tahu dia 2, yang tadi cakap 2/3, Danny pun cakap 2/3, macam mana? How do you know this will become 2/3? How do you know? Use calculator. By pressing calculator. Itu try and error or what? Try and error ke apa macam mana? Apa metod yang kamu guna? Macam mana nak dapat? Dalam nota pemintum dah bagi. Ada dalam nota. Ada dalam nota. Oh, okey. Nota bagi 2/3. Ada. Ada. Kalau 0.251251125 tu? Yang nota tu saya ada letak macam mana cari X. X sama juga dengan berapa? X2, X1. Macam mana nak cari ni? Kalau tekan calculator, yelah kalau kita macam, kalau macam 0.33333 kan, kalau orang tu dah biasa tekan calculator, dia dah biasa nampak, dia ialah berapa 0.3333 ni? Berapa? Siapa yang dah biasa dapat nombor 0.33333? Dia ialah berapa? Dia ialah 1 over what? 1 over 3 right? 1 over 3. Okay, yang tu pun try and error . Memang dah biasa guna. Tapi sebenarnya kalau sebenarnya dalam yang macam Danny cakap tadi pun, kalau memang kita dah biasa guna, kita akan automatically ingat. Macam tu juga kalau macam student yang kita nampak macam kalau dekat apa yang kadang-kadang dalam Asian Got Talent, American Got Talent kan, dia dah macam dah hafal sebenarnya budak tu ialah budak yang
memang frequently train untuk benda tu. Maksudnya kalau macam kat Kumon pun sendiri, kalau kita belajar, kamu ada belajar kat Kumon tak? Saya pun tak belajar sebenarnya, tapi dekat situ, tapi kalau exercise tu every time macam budak pegang sompua lah, bila dia dah biasa pegang sompua tu dia akan terbayang, okay dia akan terus dapat jawapan. Maksudnya it's regularly trained, maksudnya dia tu dah macam robot dan macam dah biasa benda nombor-nombor tu. Jadi benda tu akan melekat dalam kepala dia. Okay, so macam mana kita nak dapat ni? Kalau kita tak ada ilmu kalkulator, macam mana kita dapat 0.6666 ni? Okay, so sekarang sebenarnya dekat kalkulator kamu tak dapat kan, betul tak? Kalau kamu tak cuba-cuba, betul tak? Ke kamu ada cara? Kalau tak ada cara, saya tak ajar. Kalau tak ada cara, saya ajarlah. Saya tak tahu macam mana tu. Tak tahu kan? Okay. So, X. Yelah, cakap lah. Saya cakap suruh tak best lah. X sama juga tadi kan, kita try eh. 0.6666. It will repeated, right? Okay. This will be your first equation. First equation. Macam kita selesaikan linear system. Okay. So then, our first equation when we times with 10, when we time with 10, it will become what? 10x is equal to, ni kan first equation ni kali 10 dapat berapa? 6.6666 dan sambungannya kan. This will be your second equation. Okay, sampai sini okay? Okay tak? Okay. So now our second equation just now minus with first equation, it will become 10 tolak x. 10x tolak x berapa? 9x, betul. Okay, sama juga dengan 6.66666 tolak 0.6666 akan jadi 6, betul? Betul. So dah tak ada kan repeated number yang belakang tu, betul tak? Ha. Okay, so now it will become x is equal to 6 over 9. 6 over 9 is, it is 2 over 3. So dapatlah jawapan. Boleh? Faham. Kalau kita ada 0.125125 tu pun sama juga. Kamu kena gerakkan beberapa kali. Maksudnya selesaikan linear equation macam ni. Dan kamu nampak tak the lack of your calculator? Maksudnya kat situ, kalau orang tu, orang yang berjiwa inovasi, saya tak berjiwa inovasi, sebenarnya saya dah nampak dah. Benda ni macam tak boleh cari ni. Sebenarnya kamu boleh sediakan satu apps yang boleh guna your phone, then behind your apps there you solve for this. Maksudnya all the repeated number kamu punya apps tu boleh dapatkan dia punya nombor pecahan dia berapa. Maksudnya app for repeated number. So, maksudnya app to find boleh selesaikan kan? Misalnya macam itulah, kalau kita nampak kekurangan pada satu macam contohnya calculator ni, kita sediakan satu apps yang boleh, nanti orang mesti pakai awak punya apps tu. That's one. So, kalau nanti kalau dah dapat royalty, bagi saya sikit. Itu je lah. Tak adalah, main-main je. Saya okay. Yeah, kalau tak adalah, kalau kamu rajin lah nak buat. Saya tak pandai nak buat yang tu. Tapi that's the saya nampak the weakness of the calculator, dia tak cover yang tu. Mungkin dah calculator yang lagi advance dia dah cover mungkinlah. Saya tak guna yang advance lagi calculator. Okay, so now number two dah sudah tadi kan. Okay, so yang D yang E tadi irrational number dia apa? Punca kuasa 50. Okay, dia ialah punca kuasa 50. Okay, so selesai yang nombor 2. Okay, nombor 3. Kita nak go through satu-satu ke? Kita boleh lompat ke macam mana? Kamu dah buat nombor?
Satu-satu. Okey. So sekarang okey, so sekarang untuk yang ni. Ini apa natural number-nya? Amin. Punca kuasa 2. Okey. Punca kuasa 64 sebab dia ialah 8. 8. Okey. B. Punca kuasa 2 64. Ah, punca kuasa 2 64. Okey, C. Siapa? -11. Punca kuasa 2 64. Okey, punca kuasa 2 64. Okey, D. Negatif 11. 0.75. Negatif 5/6. 0.75. Negatif 6. Punca kuasa 2 64. 0.75. Dengan punca kuasa 64. Okey. So for E, E ialah punca kuasa 5 dengan pi. Betul tak? Okey. Kamu nampak tak? Okey. Yang B, unsur dalam soalan whole number tu, whole number mesti ada dekat dalam natural number. Yang ini, okey, yang ini mesti ada dalam ni. Kan betul tak? Maksud unsur yang ni mesti ada dalam integer, apa, rational number. Okey, dan yang ini ialah selain daripada unsur yang dalam ini. Betul tak? Okey. So now question number 4. Okey, untuk yang A, so, jawapannya apa? Punca kuasa 24. Kuasa 4. Okey, untuk A, punca kuasa 4. B. Punca kuasa 4. Okey, punca kuasa 4. C. Negatif 5, punca kuasa 4. Okey, punca kuasa 4. Okey, D. Negatif 5. Negatif 5, punca kuasa 4. Negatif 0.3. Okey, negatif 5. Punca negatif kuasa negatif 0.3. 3 repeated. 4 repeated dan punca kuasa square root 4. Square root 4. Okey, so sekarang kat sini memang kita tahu dia repeated number, dia boleh jadi rational number. Dia boleh dapat berapa per berapa, betul tak? A per B tu. Cuma kalau ada soalannya, what is the term of, maksudnya what is the number, rational number? Okay, right? Negative 0.333 in term of A per B. Macam tu. So, kita boleh dapatlah dengan guna cara tadi ataupun yang kamu punya trial and error yang dah biasa buat tu kan. Okay, D dan E ialah punca kuasa 2. 2. Okay. Okay, boleh? Okay, so boleh. Okay, so yang ni Kai, bagi saya satu number. Give an example of whole number that is not a natural number. Whole number that is not zero. Okay, good one. Okay, zero Okay, zero. Okay, so ada jawapan lain tak? Tak ada. Tak ada. Okay, tak ada. Okay, so kalau yang ni lah kita dalam ni. Izzat Ismail. Okay, number 6. Rational number that is not an integer. Rational number yang bukan integer. Maksudnya dia rational number tapi dia bukan integer. What is it? Izzat. Izzat boleh on mic tak? Punca kuasa 2. Punca kuasa kejap ya. 50. Punca kuasa 2. 50. Okey. Okey. Ada betul tak? Betul tak? Syafiq.
Betul tak ni punca kuasa dalam lima puluh? Punca kuasa berapa dah? 50. 50. Is it true? Ada jawapan lain tak? Dia salah sebab punca kuasa 50. Betul. Aku main yang saya rasa kena tutup. Mute-mute. Sebab dia daripada dia berdengung. Saya dapat dia. Okay. Tak betul. Kenapa tak betul? Sebab punca kuasa 50 tu dia irrational. Okay, irrational number kan, sebab punca kuasa 50 kita tak boleh buat dia dalam bentuk A per B, dalam bentuk pecahan. Betul tak? Rational number ialah something yang kita boleh tulis dalam bentuk pecahan kan? Betul tak? Okay, betul. So what is the answer for this? Betul. Kesalah kat sini tak apa eh. Nanti kita jangan salah kat midterm. Okay, apa yang jawapannya untuk apa ni? Untuk yang ni apa? Rational number, there is not an integer. Apa dia? 1/4. Satu per okay. Apa-apa pecahan. Satu per empat, apa-apa pecahan lah. Maksudnya 50/3, apa-apalah. 4/5, semua betul. Maksudnya tapi rational number there is not an integer. Boleh negative number tak? Negative 20/7. Is it? Oh boleh. True? Boleh. Kenapa? Boleh. Sebab ingat dia balik. Sebab apa Silvi? Sebab integer tu dia nombor je. Dia tak ada pecahan atau puluhan. Integer dia negatif je. Integer dia negatif je. Maksudnya dan kita tahu bahawa rational integer dengan rational number ni maksudnya integer z tu inside q. Maksudnya yang di luar daripada Z ni, maksudnya nombor-nombor yang pecahan ni lah. Maksudnya termasuklah negatif tadi tu. Ingat balik. Boleh? Kan? Yang di luar ni ialah Q. Maksudnya Q ni lagi besar daripada Z. Maksudnya Z dekat dalam tu dah ada negatif. Of course lah Q ni boleh jadi negatif tambah juga. Kalau jawapan perpuluhan boleh ke? Boleh kan? Kalau jawapan perpuluhan boleh. Kalau dia ialah 0.25 boleh sebab dia boleh jadi pecahan. Boleh? Okey. Kalau dia ialah 3.456799 7 contohnya macam ni. Kalau yang ni boleh jadi pecahan tak? Kalau dia tak boleh jadi pecahan sebab dia is not repeated dan dia tak boleh jadi pecahan, so it's not rational number. Faham? Faham. Okay, so number 7, give an example of number that is integer, whole number and a natural number. What is it? Satu. Satu. Yes. Satu sampai infinity. Satu sampai infinity asalkan dia ialah nombor-nombor bulat je kan, betul tak? Betul. Betul. Okay. So nombor 8. Okay clear. Nombor 7. Ada soalan? Tolong interrupt. Please ask. Nombor 8. Negatif 1. Dia ialah integer dan dia juga rational number dan dia juga ialah real number. Okay. Kalau negatif 1 bolehkah? Negatif dia boleh juga? 1/2. Real number. Negatif 1? Boleh sebab integer ada negatif. Rational number pun negatif 1 ialah negatif 1/1. Real number of course lah. Negatif 1 tu real number. Semua number tu real number. Okay. Betul. Tetapi tadi ada kata negatif 1/2 tu tak boleh eh. Sebab dia ialah it's not integer. Sebab dia bukan nombor bulat. You have to consider this. Integer. Betul. Dia ialah kat sini ialah semua nombor bulat je sebab dia dah letak integer kat situ. Sebab nombor bulat boleh jadi rational number sebab nombor bulat apa-apa nombor bulat per dengan satu ialah nombor bulat tu sendiri, betul tak? Betul. Okay. Okay. Okay, on a real number line, okay yang ni yang label lah.
Okey, ada yang nampak macam senang sebenarnya topik ni, betul tak? Senang ke susah? Senang. Senang kan? So, betul tak? So, kat sini kita belajar number line system. Kat sini yang paling besar berapa? Negatif 2.5 kan? Okey, so kat sini kita boleh letak negatif 3, negatif 2, negatif 1, kosong. Anggapkan skala ni sama eh. Alah, kat sini 1. Kat sini ialah 2. Okay, so now if it is 0, where is the location of 0? 0 ialah dekat kosong ni lah, betul tak? Okay, kalau 1, 1 dekat 1 lah. Okay, kalau negatif 1 kat sini? Dekat sini. Okay, 5 per 2 berapa? 5 per 2, 2 per 2. Dekat sini kan? Hujung. Okay. Negatif 2.5. Dia dekat sini ke dekat sini? Maksudnya dia dekat kanan, kanan 2 ke kiri 2? Okay. Antara kiri, negatif kan? 2, negatif 3. Okay. Dekat sini kan? Okay. 3 per 4? 3 per 4 adalah 0.75. Kan? Okey, dia dekat sini dia kan, dekat 0.something. Satu. Sebelum 1 kan? Okey, kalau 0.25 dekat area something yang dekat kat sini kan, 0.25. Okey. So, yang ni okey eh. Okey. So, sekarang ialah ni inequalities. Inequalities dekat sini. Kalau kita ada bentuk macam ni, kita nak bentuk dalam interval. Macam mana Rabia tu Adawiyah? Yang ni? Ada suara tak tu? Okay, so sekarang mula-mula is open interval ke tutup? Maksudnya dia lengkung kurungan bulat ke kurungan petak? Tak dengar lah dia tu. Okey. Siapa-siapa lah. Fazana. Cepat Fazana. Memang tak ada eh. Okey. Kalau macam ni macam mana? So kita nampak tak kat sini? Is less than. Okey. Is greater kan? Is greater. X is greater than negative 2. Maksudnya yang paling kecil ialah negatif 2, betul? So sebelum negatif 2 ni apa? Melengkung. Melengkung eh, bukan petak eh. Okay, melengkung. Okay, so kat sini kosong. Yang paling petak. Besar dan dia ialah less and equal to. Dan dia ialah petak, betul? So kita nampak kat sini bila dia less and equal, bila dia ada simbol equal kat situ, dia ialah petak. Bila dia kecil atau besar saja, dia akan jadi lengkung bulat macam tu. Open interval. Faham? Okay. So kalau macam kita letak dia dalam real number line system, real number line system yang paling kecil dekat sini ialah negatif 2. So always yang paling kecil jadi belah kiri. Macam kita punya pembaris kan, yang paling kecil kosong, kosong di sebelah kiri. Dan yang paling besar it will be to right hand side. Maksudnya yang paling besar akan jadi unsur sebelah kanan, iaitu kosong lagi besar daripada negatif 2. Okay, so now in this notation is not include negatif 2. Tak termasuk negatif 2, betul? Dan dia termasuk kosong. Bermaksud dekat sini, kalau kita nak senaraikan nombor ni macam mana? Dia bermula daripada nombor berapa? Okay, nombor ni bermula daripada nombor berapa? Negatif 1. Negatif 1. Negatif 1. Negatif 1. Negatif 1. Negatif 1. Negatif 1.9999999. Repeated 9 kat situ. Faham? Kan betul tak sebelum negatif 2 ni? Betul. Tapi dia tak termasuk negatif 2. Okey, lepas tu adalah nombor-nombor yang di tengah-tengah ni. Kan, betul tak? Alah, terpadam.
Okey, maksudnya negatif 1.9999. Lepas tu ada nombor yang tengah-tengah ni lah. Maksudnya di antara benda ni, lepas tu sehinggalah negatif 1. Lepas tu adalah 0.5, negatif 0.4. Macam tu kan ada nombor lagi tengah. Sehinggalah 0. Macam tu. Boleh? Boleh tak? Boleh. Yang kalau kamu nampak notation ada tiga titik ni. Tiga titik ni selalunya dia kata benda tu ialah ada lagi unsur dekat tengah-tengah tu dan dia ialah satu nombor yang bersiri tau macam tu. That's the titik-titik-titik tu bermaksud. Boleh? Okay. Kenapa kita nak belajar benda ni? Tahu tak kenapa? Sebab nanti lepas ni bila kita belajar domain, bila kita belajar domain, saya nak tanya domain untuk X tu, saya, kamu dah tak boleh nak tulis benda ni. Kadang-kadang benda ni ialah daripada negatif 2 sehingga infinity. Semua benda kita tak boleh tulis dalam nombor sebab dia terlalu banyak. So kita boleh tulis dia dalam satu interval, satu selang. Iaitu kita kata dia tak termasuk negatif 2 tapi dia sampai positif infinity macam tu. Okay, X tu. Maksudnya notation yang macam ni. Kamu kena letak macam ni. That's the correct answer. When it macam kita nak represent domain. Tak pun kalau kita nak represent kalau macam hard, maksudnya limit. Kita nak kata limit approaching to zero from negative infinity. Okay, benda ni kita tahu is dia approaching zero. Maksudnya dia tak termasuk kosong. Dan dia daripada negatif infinity. Okay, bila kita belajar limit, kita dah guna dah benda ni. So, dia tak ada lagi perkataan saya, sebenarnya saya tak faham lagi. Simbol-simbol ni semua saya tak faham. Saya tak tahu nak macam mana nak represent benda ni dalam bentuk interval macam ni. Ha, yang kat situ dia dah tak ada, maksudnya dah tak ada orang nak layan eh. Macam tu maksudnya sekarang ni, please clear all the detail, maksudnya all the introduction of how to represent your number, what is real number, ataupun kamu nak kata kalau macam saya kata what is X? X is kadang-kadang jawapan dia semua nombor. So boleh kita kata X ialah element of real number. Okay, ini benar. Ataupun kita boleh kata X tu ialah unsur-unsur daripada negatif infinity sehinggalah infinity. Okay, dah sampai tahap ni bila saya kata this the domain tu maksudnya kamu dah clear. Okay, kamu sebab chapter ni kamu dah selesai dan kamu dah faham dan bila kita masuk kepada bab nak cari domain, nak cari limit, okay, bila guna simbol-simbol macam ni kamu dah clear sebenarnya. Faham eh? Itu sebab walaupun kadang-kadang nampak macam boring, lepas tu rasa macam okay buat apalah nak belajar benda-benda ni, tapi ini ialah penting sebab nanti tak nak tersangkut dekat next chapter eh. Okay, untuk B pula. Boleh eh? Sorry tercakap banyak pula. Sebenarnya dah ulang dua kali dah tadi, kuliah tadi pun dah ada dekat 2 jam. Okay, so sekarang untuk yang ni macam mana ni? Sangeeta, sebab Sangeeta yang ni negative 3 X is greater and equal to negative 3 and less than 2. How to represent this in the interval notation? Where are you Sangeeta? Okay, dia dah jawab dekat chat. Negative 3. Okay, and 2. Okay, so we know that it include negative 3 until, but okay, dia sehingga kepada 2. Okay, boleh? Apa maksudnya Fatin Akilah, you can annotate me tu dalam ni? Huh? I approve je. Fatin Fakihah, can annotate meaning what? You record also eh? Ke macam mana? Okay, so now yang ni macam mana pula? Siapa tahu? Daripada 3, X is greater, X is less than 3. Chana, Shoban, do you know how to answer this? Infinity. Ah, so Chana, dia ialah dia infinity. Maksudnya, dia lagi kecil ke lagi besar daripada 3? Dia
Tiga tu lagi besar daripada infinity. Tiga tu lagi besar daripada infinity. Infinity dah lagi besar daripada tiga. Terbalik. Tak, maksudnya X ni. X. Okay. So dia ialah apa? Dia ialah kalau orang tu dia tak biasa macam ni kan? Maksudnya dia tahu dia ialah tiga ada kat situ, betul? Tiga ada kat sini. Lepas tu X tu ialah less than three, right? So dia tak termasuk tiga dan X tu is less than three. Maksudnya dia negatif. Dia ialah dekat negatif infinity. Dia tak berhenti. Betul tak? So sekarang the greater one is three, right? Yang paling besar kat sini ialah tiga. Yang paling kanan kan nombor. Lepas tu yang negatif infinity. Okay. So sekarang kat sini ialah open interval. Kat sini pun open interval. Sentiasa ingat infinity akan jadi open interval dekat situ. Boleh? Boleh. Okay. So number D. Maksudnya kalau D pula kat sini, negative 1. Okay, so sekarang negative 1, X tu is greater and equal. Maksudnya greater and equal, maksudnya dia termasuk negative 1 dan dia ialah lebih besar. So sekarang lebih besar ialah infinity dekat situ. So sekarang dia ialah negative 1, infinity, open interval. Ke open ke close, salah. Dia termasuk negatif satu, betul? Ha. Okay, boleh? Bila kita buat number line system ni, kita boleh tahu, okay, kalau tiga ni kat sebelah kanan, so dekat-dekat kat sini mesti dia tiga sebelah kanan. Kalau negatif infinity tu sebelah kiri. Dan kita tahu bahawa yang kanan ni ialah nombor yang besar daripada yang nombor yang kiri. Boleh? Sentiasa macam tu. Dia tak boleh jadi dekat sini tiga, dekat sebelah sini negatif infinity. Salah. Faham? Faham tak? Okay, kalau kita ada macam ni. X. Kita ada less than infinity. Negatif infinity. Dia akan jadi apa? Dia akan jadi negatif infinity. Maksudnya close interval ke open interval? Dia open interval. Sebab open. Negatif tak ada close. Okay. Sebab dia tak ada. Tak ada close. Infinity tak ada close. Okay. Betul? Dan kalau kita nak buat number line system dia macam mana? Dia jadi macam mana tu? Dia akan jadi dua. Macam mana? Dia tak ada bulat-bulat. Dia dua-dua arrow kan, belah kiri pun arrow, infinity, belah kanan pun arrow juga. Betul. Okay, fahamlah tu. Okay, so now 11. A. So kita nak represent ni dengan dekat real number line system. Okay, macam ni kita represent ni. Atas garis. Okay, Rabia tu tadi internet slow ya. Okay, kita buat dia dekat garis kan. Okay, so sekarang kita gariskan. Okay, yang paling kecil ialah negatif 2 dan yang paling besar ialah 3. So, dan dia termasuk 3 dan negatif 2. Kalau kita letak dalam bentuk yang macam ni, dia ialah negatif 2 dan termasuk juga 3. Boleh? Yang ni dia tak minta pun, ni saja je tulis. Okay, so kalau macam ni negatif 4 ke 4 bermaksud negatif 4 paling kecil dan paling besar ialah 4. Tak termasuk negatif 4 juga tak termasuk 4 dan dia di tengah-tengah. Bermaksud X tu di antara negatif 4 ke 4. Boleh? Boleh. Okay. So sekarang, boleh kan? Sorry, sebabnya memang tanya je boleh tak boleh sebab takut cakap sorang-sorang. Okay, yang ni macam mana? 5. 5 dekat sini. Okay, dan kita nampak negatif ni sebelah kiri kan? So dia dekat sebelah kiri lah. So sekarang, dia termasuk ke tak termasuk 5 tu? Termasuk. Termasuk. So sekarang kita kena
isi bulatan tu dan termasuk sampai negatif infinity. Kalau kita buat yang ini macam mana notation dia? X tu ke sebelah kiri kan macam tu? Betul tak? Bermaksud X tu is lebih kecil besar, lebih kecil sama dengan 5. Sama dengan 5. Nampak tak kat situ? Sebabkan dia bulatan ni kita penuhi, dia mesti ada sama dengan dan dia di sebelah kiri, maksudnya dia lebih kecil. Okey. Kalau macam ni pula, negatif 1 maksudnya termasuk negatif 1 sehinggalah infinity. Infinity. So X is greater, lebih besar, sama dengan negatif 1. Negatif 1. Okey. Selesai yang ini. Okey, yang ini pula macam mana? Jawapan dia. Shoben. How to pronounce your name? Shoben, Shoben, Shoben. Shoben. Shoben, eh? Okay, so number 12. What is the answer for number 12? So number 12. What is the answer for number 12? Tahu tak? Tahu tak? Okay, ada yang tahu tak? Cepat cari, ada tahu? Tahu tak? Dia sekali kan saya dah cuba buat doktor tapi dia pelik sikit. Ya ke? Ada 3 garis kan? 3 garis. Saya kan? Buat satu garis panjang. Ha, dia akan jadi satu garis panjang. Contohnya kalau kita letak macam ni kan, dia ialah kosong kat sini, betul? Kosong kan? Yang first ni dia ialah from negative infinity sampailah kosong, betul? Kosong. Okay, so sekarang yang first tu, yang ni, dia ialah daripada termasuk kosong, sehinggalah kan negative infinity macam tu kan? Betul. Okey, untuk yang nombor 2 dia ialah daripada kosong, termasuk kosong sehinggalah infinity. Betul tak? Jadi, betul. Dekat sini simbolnya apa ni? Union. Union ialah semua tempat cuma yang dia pergi kan? Betul tak? Maksudnya semua. Kat sini pun termasuk. Okey, jadi semua tu termasuk. Ha. Okey. Jadinya jawapannya ialah macam ni. Satu garis panjang. Satu garis panjang yang ada dua arrow tu. So jawapan dia dok memang ada 3 garis ke atau dia memang ambil satu garis panjang ni je? Kalau saya dah nampak jawab yang ni pun dah betul dah. Oh okey. Okey, so sekarang kalau kita nak buat jawapan yang lagi ni sepatutnya last kali student tu dia boleh buat macam ni lah. Jadi jawapannya ialah from negative infinity until infinity. That's the final answer. Okay. Boleh? Boleh? Ada soalan tak? Boleh. Okay Fitra, infinity. Okay, so sekarang nombor 13 pula. Macam mana nak jawab nombor 13 ni? Okay, mula-mula kita lukis dulu lah kan? Betul tak? Lukis dulu. Kat sini ada berapa? Kosong. Kat sini ada negatif 2. Negatif 4. Okey, kat sini ada 2. Kat sini ada 4. Okey, so now we lukis yang pertama yang ini, betul tak? Okey, from negative 4 until 2. So it's not include 2 and it's also not include negative 4. Okey, boleh? Boleh. Okey, number 2 punya unsur kat situ from negative, from 0 until 4. From 0 until 4. Okey, termasuk 4 eh. Okey. And the number 3 is from negative 2 until 2. Negative 2. Negative 2 dia. Termasuk negative 2. Sehinggalah
2. So kita nak selesaikan persamaan ni macam mana? Kita selalu mula daripada sebelah kiri ke kanan kan, macam kita ada 1 tambah 2 tambah 3 kan, macam tu kan. Kita buat 1 tambah 2 tambah 3 sebab kat dalam ni dia tak ada darab, dia tak ada apa kan. Betul tak? Betul. Dan dia tak ada, kalau kat sini ada kurungan pula, kat dalam contoh eh, kalau kat dalam ni ada kurungan, kita kena selesaikan dalam kurungan dulu. Tapi dekat sini dia tak ada kurungan. Betul tak? Okay, so kita kena ambil daripada kiri ke kanan. Okay, so sekarang kita nak selesaikan benda ni. Kita kena selesaikan dia. Okay, so dia ialah negatif 4 union 04. 04, negatif 4 sampai 04. Dan negatif 42 sampai ni. Maksudnya dia union. Union bermaksud keseluruhan ni lah. Kita kena... Okey, keseluruhan ni daripada sini semua. Okey. Okey, keseluruhan. Okey, lepas tu dia ialah bersilang pula dengan negatif 2 sehingga 2. So sekarang unsur yang kita nak cari tu dia dekat yang bersilang ni lah dekat sini. Boleh. Negatif 2 sampai boleh. 2. So sekarang kita punya notation dekat situ ialah dia termasuk 2 sebab kat sini yang last kali dia ialah termasuk 2, negatif 2 kan? Okay. Dan dia sehingga 2 tak termasuk. Macam tu. Jadi notation dia ialah from negative 2 close interval until 2 open interval. Boleh faham? Boleh. Yeah. Okay, kalau yang tak tu cuba tengok balik eh. Nanti yang saya record ni nanti saya letak balik dekat link dekat Ulearn ya. Okay, so sekarang kat sini nombor 14. Macam mana kita nak selesaikan ni? Siapa yang Umi, cuba Umi. Kita nak selesaikan ni macam mana, dia jadi berapa ni Umi? Umi Mardia. Kena darab. Kena darabkan. Umi dapat berapa? Jawapan akhir. Saya tak kira lagi. Cepat kira. Okay. Yep. 24x tolak 2. 24x tolak 2 ya. Okey, ada jawapan lain? Betul kan? Doktor, dia boleh simplify lagi kan? Dia tak boleh. Unless boleh. Kalau macam dalam ni ada 2x, yes, can simplify. Kalau dia naik kat sini ada x, kat sini tak ada x, kita tak boleh simplify lagi. Kalau kamu nak simplify maksudnya nak faktor eh? Betul. Maksudnya kat sini 2, oh boleh juga. Kat sini ialah 12. Jadi 12 tolak 1. Tolak satu. Okey, boleh? Boleh. Betul? Tak berasa. Jawapan kedua pun diterima kan? Yang lepas satu. Satu diterima, dua pun diterima. Kalau saya lah, saya terima je dua-dua. Nice. Okey. So, 15. Siapa jawab nak jawab 15? 14Y tolak 15. Okey, gini ya. Okey, sekarang kat situ ialah 14y tolak 15. So ada soalan tak yang ni? Ada soalan tak, siapa ada masalah? Kalau yang ni pun bila kita darab ke dalam jangan lupa tukar dia punya ni, tambah ni, tolak tambah jadi tolak eh. Jangan salah. Lalu dia macam tu dia dah careless mistake kan? Okay, can we move to number 16? Okay, what is the answer for the number 16? The 16 ni jawapan dia apa? Raihana Putri. Y tambah 2. Salah tu Y tambah 2.
Siapa Kai? Kai, cepat. Lisha, Roshani. Ni berapa ni? Saya nak selesaikan ni. Siapa dapat? Mesti tahu ni nak selesaikan. Kalau macam ni, ni darab dulu kat dalam. Selesaikan dulu. Negatif 16Y. Negatif 16 eh? Salah tu. Cinti. Siapa tahu? 12 tolak ada dekat 2. Chat. Ada dekat chat. Ha, negatif 54 tambah 10Y. Jawapan dia. Siapa yang salah? Dapat tak? Saya, 10Y, salah. 10Y tolak 54. Kalau macam ni kita nak selesaikan. Ialah 6 tolak 5 dalam kurungan. Betul? 8 ni jangan selesaikan dulu. Tolak 2Y. Tolak-tolak tambah. Kan? Okey. Lepas tu apa? Sama dengan, selesaikanlah dalam ni. 8 tambah 4, 12 kan? 12 tolak 2Y. Darabkan dengan 5. Tolak dengan 6. Betul? Akan jadi apa? 6 tolak 5 kali 12? 60 tambah 5 kali 2? 10 Y. Okey, dia ialah negatif 50 tambah 10 Y ataupun 10 Y tolak 54. Okey, boleh. Kat mana yang kamu salah? Saya tolak 6 tolak 5 kat mana 6 tolak? Oh, okey. Saya tolak dulu eh. Tak boleh. Kita kena selesaikan dulu yang dalam kurungan. Okey, lepas dalam kurungan darab dulu baru tolak ke tambah eh. Dah semua dah tak ada kurungan baru selesaikan tambah atau tolak tu. Ni kat luar tu. Okay, so 17. So kat sini soalan dia, each algebraic expression without parentheses. So how can we solve this? What is the answer for this? Dia akan jadi apa? Negatif 5x tambah 13y. 13y tambah 1. Ah, okay. So sekarang nampak tak kat sini? Without parenthesis. Dia tak nak yang ada kurungan-kurungan. So yang ni sampai sini je. Kita tak boleh nak selesaikan lagi. Sebab satu dalam sebutan X, satu dalam sebutan Y dan satu ialah nombor nyata. Maksudnya nombor kan? So kita tak boleh selesaikan. So this is the final answer. Okay. Okay, so number 18. What is the answer for number 18? Y, okay. Semua dapat Y eh? Dapat. Ya, kira dapat Y. Okay. So, finish all the question for this. After this, I will upload this in my YouTube. Minta maaf eh, dekat YouTube tu ada macam-macam. Ada main Beyblade lah anak saya tu. Okay, kalau nampak lah, kalau ada buka saving channel tu kan, kat bawah-bawah tu ada Beyblade lah, ada badak tengah berendam lah. Tu yang zaman-zaman dulu yang tak guna. Tapi nak buang je sayang pula. Okay. So, sekarang selesai tutorial. Tutorial memang macam ni. The advantage is orang yang dah buat dulu. Bila dia dah buat dulu, dia boleh semak. Dia boleh semak aku betul ke, salah ke. Badak berendam tu bukan kuih tau. Badak berendam tu yang dalam YouTube saya badak betul-betul tau. Amin. Okay. So sekarang tutorial kalau sebenarnya yang advantage ialah orang yang dah siapkan dulu. Bila dia dah siapkan, dia dah tahu dekat mana yang dia nak tanya, dekat mana yang dia nak faham.
dia nak kena kefahaman lebih yang soalannya. Maksudnya macam itulah, sebelum tutorial kita macam untuk minggu ni, nanti saya letak soalan tutorial dekat dalam week 2 tu yang saya dah letak tu, nanti kita akan bincangkan minggu hadapan. So for next class, which is our lecture, I will do it like previous lecture, which is I will record it, and there is one simple exercise that you have to answer that represent your attendance. Then jawab, lepas tu kita jumpa the next tutorial. Kalau ada apa-apa soalan berkenaan lecture yang kamu tak faham, boleh bincang, cakap muka surat berapa, example nombor berapa, so kita boleh bincang lebih lanjut. Okay. So, ada apa-apa soalan tak sebelum kita akhiri kita punya tutorial? Semua okay. Okay, ya. Yeah. Okay je. So, okay, teacher nak. So, kita akhiri. Kita punya memang semua tak nak buka muka eh. Tak yalah ya. Macam mana? Okay, so kita selesaikan yang ni. Besok saya ada presentation dengan supervisor nak hantar thesis. Tolong doakan ya. Mudah-mudahan thesis saya diterima. Amin. Doakan ya. Amin. Okay, terima kasih. Amin. Okay. Lepas ni kalau nak pergi batu berendam tu kena hati-hati tau. Nak beli badak berendam ada ke kat batu berendam tu? Okay. Terima kasih. Assalamualaikum. Okay. Terima kasih. Assalamualaikum.